masuk sial. Buat tunnel eh? Atas-atas. High top. A in. Jom keluar. Mission failed. Bin. Bin dekat dap. B. Mati. Apa? Segitu great shot. Spawn dia dua. Mati lah. Dia tu reshot aku. Mission failed. Shot serving ni. Satu kat high top. Melipik siap hit. Dia lag ni. Didi mana siap ada tiga Didi. Proceed to Bravo. Lower tunnel dengan shot. Shot ni. Mission failed. Rock and load. Satu. Headshot. Double kill.
Eh, ada claymore. Kan? Oh, tak, tak. Ada lah. Mission accomplished. Oh, mission. Take no prisoners. Lower tunnel. Mission accomplished. Shut, shut. Fire in the hole. Aku set. Eh, belakang diri kan? Mission accomplished. Kerayu ni. Belakang ke kotak tu. Kena je. Tak lah. Satu. Mengarut siap terus shot gitu. Mission failed. Set the bomb now. Tunggu pengen mah, tunggu pengen, satu datang. A bomb has been planted. Tolong pun. Bawa, double kill.
accomplished. Tolong dia, kau pergi long. Take no prisoners. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Headshot! Shot enak. Duduk dekat long. Low tunnel claim home. Gary. Hey, clear. A bomb has been planted. Tanah di Claymore. Gimana? Kau nampak tu? Mission accomplished. The wall. Pergi. Pergi ya. Operation is a go. Spawn, spawn. Tanah. Tanah dengan spawn. A bomb has been planted. Kat spawn ni. Tak tahu. Spawn lah, area di situ. Team victorious. Lain eh.